selati al-mufsid tu selati majid ataupun mudafang kita kata rubai lah. Itu selati mufsid rubai. Macam mana daripada selati boleh terbitnya rubai? Daripada selati terbitnya, itu satu kepelekan. Sebab tu diberi taujih, diberi taujih oleh para syurah, para pensyarah hadis. Mereka kata di sini maksudnya masdarul masdar. Masdarul masdar maknanya apa? Itu ni masdar kepada ikhsad, yang mana ikhsad itu masdar kepada muksid. Daripada muksid terbitnya ikhsad, dan ikhsad itu dah terbit daripada ikhsad. Jadi masdar di sini lah masdarul masdar. Bahawa al-adil al-muksid maknanya al-adil. Ini satu lagi keunikan bahasa Arab. Sebab kita tengok daripada madah yang sama, wa ammal qasitu fahuwal jair. Qasit makna zalim. Qasit makna zalim, muksid makna adil. Madah yang sama tapi sebut dua makna yang berlainan, dua pengertian yang berlainan. Sebab tu sekali cerita masyhur juga cerita ni, Hajjaj kan dia zalim, raja yang zalim. Bila dia tangkap Sa'id bin Jubair, maka banyak berlaku mukalamah, perbualan antara mereka berdua soal jawab. Di antaranya, di antara yang Hajjaj tanya kepada Sa'id bin Jubair, apa pandangan kamu terhadap ini? Jadi Sa'id bin Jubair ni dia orang bijak, dan dia orang yang hadirul badiha. Mana dia boleh pergi jawab spontan? Hadirul badiha. Dia boleh bijak. Keupayaan memberi jawapan secara spontan. Dia kata antal antal qasitun antal qasitun antal qasitun jair. Jadi saya tak ingat satu lagi perkataan antal qasitun. Satu-satu dengar perkataan al-qasitun. Jadi orang ingat Sa'id bin Jubair ni telah puji, telah puji Hajjaj dengan guna perkataan al-qasitun. Tapi sebenarnya Sa'id bin Jubair sebenarnya telah menyindir Hajjaj. Jadi yang faham Hajjaj dia faham, tapi orang lain dalam majlis tidak faham. Ini keunikan bahasa Arab. Keunikan bahasa Arab, perkataan yang sama boleh digunakan untuk tujuan yang berlainan. Kemudian di dalam hadis, hadis bab ni daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua kalimah yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, habibatan ila rahman. Perkataan yang Allah taala sangat suka, yang mana ringan pada lidah. Dua kalimah ni Allah taala sangat suka, nak sebut pun mudah. Dan berat dalam timbangan, tapi lata ni filmizan, berat dalam timbangan. Dua perkataan je lah, subhanallah bihamdihi, subhanallah bil'azim. Sebab apa dua kalimah ni jadi kesukaan Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab di dalamnya ada dua-dua pujian, dua bentuk pujian. Subhanallah bihamdihi ni puji tentang jamalnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan subhanallah al-azim puji tentang jalannya Allah Subhanahu wa taala. Allah taala ada sifat jamaliyah dan juga Allah ada sifat jalaliyah. Sifat jamal ni Allah taala punya kemurahannya Allah Subhanahu wa taala, razzaq, razzaqiyahnya Allah Subhanahu wa taala, sattariyahnya Allah taala punya sifat sattar. Allah taala punya itu semua sifat jamaliyah. Kasih sayang rahmaniyahnya Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifat yang macam tu kita sebut sifat jamaliyah. Dan sifat jalaliyah, Allah ada sifat jalaliyah. Sifat jamaliyah ni menuntut daripada kita supaya kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu wujudnya ibadat apa? Ibadat puasa. Dan wujudnya ibadat haji.
dua ibadah ni mazhar ataupun tunjulan kepada sifat sifat jamaliah Allah Subhanahu Wataala. Sifat jamaliah ni menuntut kita untuk kita cinta hati kepada Allah. Orang pergi haji kan dia menghasilkan cinta kepada Allah. Macam juga puasa. Puasa ni tak makan, tak minum. Macam orang bercinta lah. Dia bercinta dia. Kalau saya pinjam masa kelas saya pergi makan tak, tak selera. Tak selera boleh faham kan? Makan tak selera sebab boleh sedang bercinta. Tak selera makan, tak selera tidur, tak lena. Orang puasa macam tu kan? Tiap hari dia tak makan. Tiap hari tak makan. Malam hari dia tiap mulai. Malam hari dia berdiri. Dia berdiri tak tidur. Mana kurang tidur dia malam hari. Itu semua tu tunjulan kepada sifat jamaliah Allah Subhanahu Wa Taala. Mana di mana hamba menzahirkan rasa cinta dia kepada Allah. Kurang makan, kurang minum, kurang tidur malam hari. Itu masa puasa. Kemudian bila pergi haji dia pusing pula. Dia pusing, dia tawaf ke Kaabah. Itu semua tu tunjulan kepada sifat jamaliah. Sebab tu biar kita dengar kan penyair dia kata Amru ala siyari diyari layla Utabbilu dal didara wa dal didara Wa ma hukku siyari syarafna qalbi Walakin hukku man sakana siyara. Dia kata penyair dia kata aku lalu berkampungan layla. Maka aku kucuk habis dinding-dinding. Dinding ni aku kucuk, dinding ni pun aku kucuk. Aku kucuk habis semua dinding. Kemudian dia kata Wa ma hukku siyari syarafna qalbi. Bukan kecintaan kepada rumah dinding-dinding tadi yang memenuhi hati, tapi kecintaan kepada mereka yang ada di dalam. Jadi begitulah perumpamaan orang pergi haji, dia tawaf, dia pusing, dia menzahirkan kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat jamaliah menuntut kita tunjulan mazhar, tunjulan kepada sifat raja ni. Allah itu sebagai raja. Macam mana? Salah merupakan panggilan. Bila muazzin panggil hayya ala salah, dia panggil kepada istana Allah Subhanahu Wa Taala, panggil kepada istana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pun pergi pada masjid, pergi pada rumah Allah. Kemudian raja pun setelah dia terima tetamu-tetamu di istana, dia kata ni dia akan bagi dia punya hibat. Biasanya raja bila panggil di istana dia akan bagi pemberian-pemberian dia, apa ya, pemberian anugerah sebagainya kepada orang yang hadir di istana. Kemudian bila dia nak balik, dia kata, kamu bila keluar daripada tanah ni, kamu jumpa dengan separa, masakin dan sebagainya, kamu pergilah sesuatu. Anugerah yang kamu dapat ni, pergilah juga kepada orang di luar sana. Separa masakin yang ada di luar sana. Maksudnya ini amalan zakat. Jadi semayang dan zakat ni tunjulan kepada sifat jalaliah Allah. Sifat jalaliah Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat dia tu seorang raja. Sedangkan yang dua lagi ibadat, puasa dan haji, merupakan mazhar ataupun tunjulan kepada sifat jamal, kekasih Allah sebagai kekasih. Jadi Allah bagi kita raja punya, kekasih punya. Dalam dua kalimah ni, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, terdapat dua bentuk pujian tadi. Sifat jamaliah pun kita puji dan sifat jalaliah pun kita puji. Kerana itu Allah sangat tuntut kepada dua perkataan ini. Dia reka tapi dia pula dalam timbangan. Sebab itu menjadi satu kerugian lah. Maknanya selepas kita dengar hadis ni, tapi kita tak biasakan lidah kita dengan memperbanyakkan dua perkataan ini. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Perbanyakkan supaya di akhirat nanti timbangan amal kita jadi berat. Daripada di sini Imam Bukhari punya mudda'a dua perkara. Satu, amal Bani Adam ditimbang. Yang kedua, kata-kata ditimbang. Untuk mudda'a, mudda'a kena ada dalil ke atas dia kan? Mudda'a, dakwaan dia kena ada dalil. Jadi untuk dakwaan ditimbangnya amal, dalilnya ayat pun ada ni. Iaitu wa naqa'ul mawazinah qisthah. Itu dalil untuk mudda'a yang ni. Wa ana amal Bani Adam. Untuk mudda'a yang kedua, kata-kata mereka ditimbang, dalilnya daripada hadis al-bab.
daripada hadis tu, bab kalimatan yang habibatan, ilah rahmat. Daripada situ, dia punya dalil. Jadi,